استغفر <applause> الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا عليك وانا اعوذ بك من الشر ما صنعت لك بنعمتك استغفر <applause> الله العظيم الذي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا اعوذ بك من شر ما لك بنعمتك علي وابو ذنبي فانه لا أستغفر الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد رب يسر ولا تعسر بتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. والله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا من جَا من الله إلا إليه أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون rezimah yang dimuliakan Allah Subhanahu Mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hambanya yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Bertemu lagi kita dalam siri kuliah subuh anjuran Surah An-Nur Fasa 3 Isremban Selatan. Apa semua jemaah yang telah ada pada pagi ini alhamdulillah bantu sebar-sebarkan tak kawan-kawan, tak sah sahabat kita Pengajian kita dah bermula pagi ni Alhamdulillah Alhamdulillah syukur pada Allah Pertamanya Marilah kita mendalami penghayatan tentang syukur Syukur ni perlu kita ulang dan ulang dan ulang Agar kita ni benar-benar Menjadi orang yang benar-benar mengambil perhatian Mengambil satu penghayatan Iktibar yang sebenar Kerana apa je mas kalian Barang perlu diingat diletakkan dalam pemerhatian yang sangat tinggi apabila padanya itu menjadi agenda utama si iblis. Agenda utama iblis adalah untuk melihat ramai manusia tidak bersyukur. Wala tajidu aksaruhum syakirin. Kalau rujuk dalam surah Al-A'raf ayat 17. Dalam kita buat siri kalau duduk sebelum nak nak buka tu buat tausiah sikit ataupun lepas pada uh, balik daripada tarawih uh, mungkin ada peluang untuk duduk dengan keluarga uh, buatlah tausiah sedikit tak lama buat dalam uh, 5 minit 10 minit mungkin insyaallah ataupun kita saling ingat mengingatkan ahli keluarga kita uh, ada masa duduk ingat mengingatkan pada ahli keluarga kita Apakah perkara yang perlu diingatkan dengan begitu kerap? Ha? Perkara tentang apa? Tentang syukur, Jemaah sekalian. Kerana ianya menjadi modus operandi utama Iblis. Ha? 151. Dalam Surah Al-A'raf... Ha? Ayat 151, Jemaah sekalian. Ha? Ayat 17. Ha? Surah Al-A'raf ayat 17 ini... Garis bawah ataupun take note Tulis atau take note Jadikan dia Sebagai Bahan Untuk kita gunakan dalam mukadimah ataupun peringatan Kepada diri dan keluarga Iblis ni Iblis minta tempoh lanjut usianya. Dan tengok ini kalau rujuk Al-A'raf daripada ayat 12 tu dah ceritakan tentang kenapa iblis tak mau sujud. Kenapa iblis tak mau sujud? Di situlah bermulanya satu keadaan yang menyatakan dirinya itu, dirinya itu Uh, khairu minhu ana khairu minhu aku lebih baik daripada dia lebih baik daripada dia Suatu, satu keadaan keangkuhan uh, pernyataan tentang uh, diri yang sepatutnya tidak terlihat tapi dia terlihat diri dia manusia ni kalau dia terlihat diri tu maka sudah pasti dia akan melihat dirinya itu uh, dalam konteks yang sebe cukup ini apa ada dalil dalam surah al alaq dalam surah al alaq ayat 6 ya bagaimana manusia kallaa innal insana layataghah kalau rujuk dalam surah al alaq ayat 6 manusia ini sehingga apabila dia terlihat diri dia jemaah sekalian apa diri kita ni terlihat maka kita akan terlihat diri kita ini ayat 7 arau astagna melihat berdiri ag agak sukar malah satu perkara yang sulit untuk melihat diri ini sebenarnya tidak bermula dengan maksudnya diri kita ni bersifat tiada susah nak tengok tu sebenarnya dia setelah diuji bila dah dihina bila dah kecewa bila dah tak dapat itu baru dia nampak itu pun bukan nampak diri pun dia masih nampak tentang keadaan. Manusia ni kalau dia tak dibawa dengan penghayatan kefahaman yang benar, maka Allah kata manusia ni dia akan melampau. Kala innal insana la yatagha ar staghna. Sekali sesungguhnya manusia itu benar-benar melampaui batas. Manusia ni bermula dia mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya asalnya manusia ni alamal insana ma lam ya'lam dia mengajar manusia sebab tak tahu sebab tak tahu kemudian Allah kata apa kala innal insana la sesekali tidak sesungguhnya manusia itu benar-benar melampaui batas benar-benar melampaui batas Ar-ra'ahu stagna kerana apa melihat dirinya serba cukup. Ha, ini point dia. Jadi jemaahnya mulakan Allah Subhanahu taala. Syukur ni menjelaskan kepada kita kedudukan untuk melihat akan segala nikmat yang ada pada diri kita ini semuanya itu dengan nama Allah, dengan sifat Allah, dengan kekuasaan Allah. Hazamin fadl rabbi. Tak ada satu pun kecukupan yang ada pada diri kita ini melainkan Allah yang mencukupkan. Tak ada dipanggil satu keadaan yang bila tengok pada diri itu oh sempurna. Dia dia barang-barang ni, perkara ni memang nampak macam kita akan sentiasa ingat diri kita ni apa pun tak ada kita kini ingat sah usul. Tapi ceritanya modus operandi iblis itu adalah membuatkan kita akan sentiasa melihat diri itu sempurna. Dia akan buat. Bila rasa sempurna, susahlah dia nak wala tajidu aksarhum syakirin. Susahlah dia nak bersyukur. Sebab orang yang melihat dirinya itu serba, serba orang kata apa, serba sebi dia boleh achieve apa yang dia nak. Atau dia layak untuk mendapatkan apa yang dia nak. Uh, satu sifat yang terlatih ha. Oleh dunia Sebab tu hati-hati, mas, kalian Sebagai contoh Bila hidup kita ni Kita tanpa sedar Bila sebut tentang diri Arro'ahu starna Diri ni layak dapat Ni, ni semua kita rujuk pada Al-Quran ni, mas, kalian Al-Hadis Bila diri ni Allah kata Arro'ahu starna Kala innal insana layatero arahu bahkan manusia ni akan melampaui batas apabila dia melihat diri dia itu layak untuk dapat apa yang dia nak sempurna serba sempurna kala innal insana layatara arahu istaghna dia apa orang kata? deserve to get the the best you have deserves to get it orang kata orang Jawa kata you layak untuk mendapatkannya You layak dapat pasangan begitu You layak dapat ni uh, Awak layak dengan usaha keras awak Awak layak dengan uh. Jadi perkataan Kelayakan itu Dari satu sudut Kalau dia tidak kaji dengan sebenar Maka dia akan melihat kelayakan itu terbit pada diri dia Ar-ra'ahustarna Kerana dia rasa dia seber cukup Dia menyangka dia seber cukup dan sukar untuk kita mensyukuri. Mensyukuri apabila diri telah terhijab. Telah terhijab. Terhijab daripada kembali kepada asal. Asal kita apa? Allamal insana ma lam ya'lam. Lam ya'lam. Sebab tak tahu. Jadi jemaah yang mulakan Allah Ta'ala kat mana titik tolak ataupun uh, pencetus apa bibit-bibit uh, yang menyebabkan manusia ini akan melihat dirinya itu ar-ruahu staghna sempurna untuk memiliki apa saja apa dia mas kalian itulah harta bila harta ada ni dia akan nampak diri dia layak untuk dapat apa yang dia nak harta dia dah ada dia dah ada dia dah ada malah dia nak mengadakan yang tak ada maka dia layak untuk mendapatkan apa yang telah dia penat jerih letih dia untuk reward diri dia atas sebab dia layak untuk memilikinya bagai contoh je mak setelah penat dia bekerja setelah penat dia berurus uh, menjual Hasil-hasilannya... Maka dia akan... Melihat apakah... Yang sepatutnya aku dapat... Dia akan tengok lah... Perkataannya... Reward... Dia akan... Reward diri dia... Sebab dia nampak... Diri dia kan... Duit-duit dia... usaha, -usaha dia... Ha, tengok pula... Eh... Aku layak dapat... Bukan duit orang... Bukan dia kacau orang... Ha, aku... Akulah yang... Kena... Nikmat... Untuk ataupun... Award yourself... Kemudian enjoy kita menikmati hasil perit jerih kita. Nampak sekali imbah macam betul ni mas sekalian. Tapi sebenarnya kita dalam menuju ke arah itu harta telah menyebabkan menjadi wasilah untuk merasa diri mulia. Ah tu kata sempurna tadi tu. Dulu kita tak reti nak rasa ah, orang kata apa? ekstra ni, sempurna ni, ekstra ni dengan Orang kata apa, apa yang ada lah pakai Tapi dulu Kita makan saja apa yang ada Tapi apa yang ada nak makan sekarang ni Wah dia dah ada Apa yang ada Dulu makan apa yang ada Sekarang ni apa yang ada Sebab dia dah ada semua Dia dah ada semua Lalu dia akan soalkan balik So apa yang ada sekarang Tanpa sedar Dulu dia tak ada duit nak cari makan Bila dia dah ada duit Dia sempurna untuk makan Apa yang dia nak makan Membuat maksud Perjalanan dia untuk Ke duit itu, ke harta itu Adalah perjalanan mencari Diri yang mulia Ini tanpa sedar dia menyelinap Masuk, sebab tu harta ni Dia kena ambil dengan Maksud yang sebenar Harta dunia itu apa? Penipu sebab apa penipu? Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan kesenangan dunia itu kesenangan yang menipu. Permainan laibun walahun. Senda gurau malah uh, digambarkan juga dunia ini umpama bangkai kambing yang tak ada harga, bukan nilai lagi. Harga pun tak ada. Jemaah sekalian, kalau kita lihat perjalanan kita nak pegang harta asalnya nak sekadar makan dan minum saja nak ada pakaian saja ada perlindungan saja lama-lama dia akan membina satu prestige satu living style satu perbedaan, perbezaan perbezaan menyebabkan wujudnya kasta-kasta wujudnya satu hierarki-hierarki tertentu yang menyebabkan apabila perjalanan dia ke arah harta itu tanpa sedar menyebabkan dia sedang mencari kemuliaan tanpa sedar kalau dia tidak menghayati akan makna syukur syukur ni bukan dapat duit je mas kalian syukurlah dapat rezeki bukan semata-mata itu malah syukur ini menghayati sifat yang mana ada pemiliknya, asma ada namanya. Kemudian membawa kepada Allah. Kemudian maka lihatlah diri kita. Bila kita nampak kepada kebesaran Allah, maka kita akan mula melihat diri yang sebenar. Iaitu menahan diri daripada terlihat diri yang mana? Diri yang tidak ada apa-apa pun. Ha? Yang tidak ada apa-apa pun. Jadi sedang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada apa-apa. Alamal insana ma ya lam ya'lam. Tak tahu menahu pun. Itulah asal muasal. Asal usul. Maka sebab itu Nabi SAW cukup bimbangkan apabila Zahratul dunia dibentangkan uh, Zahratul dunia dibentangkan bunga-bunga perhiasan dunia. Dan setiap kali Ramadan datang memang sekalian, kita akan membincangkan tentang tingkatan yang tertinggi dalam Ramadan dalam puasa. Itulah khawasul khawas, hati yang tidak sibuk dengan dunia. Sibuk ni maknanya tidak cari kemuliaan dengan dunia, tak risau dah tentang dunia. Dia uruskan saja tapi tidak merisaukannya. Ha. Apatah lagi, apabila membincangkan tentang mulia, lawannya hina. Menuju kepada harta itu mulia, menuju kepada harta itu mulia, meniadakan ia itu menjadi rasa hina. Kadang-kadang manusia, ialah saya ni apa ada, si rumah je, SPM je. Ha. ataupun kalau ada SPM, lah, tengok, ingat kita ni biasa-biasa. SPM pun boleh berjaya tau Kita ada bisnes kita lah Kita ada bisnes sendiri lah Dia kata nak sebut tak ada apa tu malu rasa Kan? Manusia rasa malu nak sebut tak ada apa uh, suruh rumah je ke? Eh tak ada, saya ada bisnes saya sendiri uh, Saya ada bisnes saya Saya ada buat produk saya I'm a founder I'm a, I main, I, I dah lama dah Dia Nak nampak tak ada apa tu rasa malu Rasa malah dia tak malu untuk bagi tahu apa yang dia ada tanpa segan silu. Ha? Tanpa segan silu, malu nak mengaku diri kurang. Ya benar. Kurang pada kelemahan di itu kadang-kadang uh, normal. Alah, yalah saya pun ada. Saya pun ada tak apa, saya kurang. Tapi uh, Orang kata diri tu yang utama dia tidak buat pengakuan yang sebenar. Ketiadaannya kita malu kan? Keadaannya itu, kebenarannya itu, kita merasa satu kemuliaan. Tak bersedar. Bagaimana nak menjadi hamba yang bersyukur sebab tu kadang dalam bab syukur la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna azab bila barang siapa yang bersyukur aku tambah nikmat Barang siapa yang kufur azab ku amat pedih. Maka kadang-kadang kita ditambah harta. Kita ditambah bisnes makin banyak, harta makin banyak. Tapi kita rasa terancam dengan dia. Rasa terbeban dengan nak menguruskan dia. Ataupun bila tak ada tu, kita jadi satu keadaan yang di luar kenikmatan. Tak ada ni, dia dah jadi hilang tumpuan. Patutnya ada tu nikmat tambah tapi tidak. Sebab apa? Sebab dia tidak berjalan pada kemuliaan Allah. Dia tidak bina, dia tak tahan diri. Tajuk itu pagi ni maksudnya menahan diri daripada terlihat diri. Diri yang mana? Diri yang tadi rasa serba sempurna. Memang dia orang susah. Dia itu SPM je. Dia itu serumah je. Tapi dia tak nampak yang tu. Dia nampak dirinya, aku boleh berjaya, aku boleh ada itu, aku boleh ada ini, aku boleh ada duit sendiri, aku boleh ada kereta sendiri. Supaya orang nampak aku ni orang yang berfungsi, rasa tak malu lah. Macam, nanti suami tengok, tak ada lah. Aku ni macam tak ada apa-apa sumbangan. Uh, kan? Uh, at least, at least, uh, kita kita contribute something what? Katanya. Uh, kita contribute itu, kita contribute ini. Ini jemaah kita. Maka Ramadan siam ini ha, adalah untuk menahan diri dalam bab uh, puasa dan tingkatan yang utama kata al-Imam Ghazali rahmantullah adalah tidak melihat diri itu membawa kepada contribution dalam kontak harta, tidak membawa kepada kedudukan yang yang mana diri itu ada confident level. Bila ada harta, bila tak ada dia panggil satu keadaan yang membawa kepada devaluate diri dia rasa macam direndahkan bila duduk berada dengan orang yang ada harta ataupun tiada atau ada pengalaman atau tidak maka manusia itu ukuran diri dia diukur dengan kecukupan dengan tidak ar-ra'ahu stagna tadi dan dia bersalahan dengan perjalanan seorang hamba menuju kepada penciptanya Allah tak tengok itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna Allah hala zuru ilah wa amwalikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat suarikum, rupa kamu. Adanya Allah bagi rupa elok, cantik. Banding orang tak cantik. Bila dia cantik, tengok dia tak cantik. Eh, kau ni tak kerti jaga muka ke? Tengok aku ni. Dah berumur pun still young. Tengok. Nak toin Toing, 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 toing. Ha. Kan, dia rasa macam satu prestige. Rupa pun menjadi satu prestige bagi dia sanggup berhabis gabih nak nak nampak muda. Ha, nak maintain jelita. Supaya sebab nanti kan drop water pace you know. Drop water pace katanya. Nanti kan jatuh air muka kalau muka tak ni. Kan? Ha, nanti kalau muka tu ada ni. Ha, asalah confidence sikit. Allah tak tengok itu. Allah tak tengok. Ha. Kalau Allah tengok begitu, Ha? Buat apa Allah nak jadikan uh, bidadari? Syurga lebih cantik. Allah tak heran. Kita ni nak menuju Allah. Bila nak menuju Allah, Allah tak tengok muka kita. Jadi nak kita habis masa dengan muka tu. Buat apa? Ya, sebab drop water paste, you know. Nanti orang tengok kan, orang komplain. Eh, malu ai. Biarlah ada sikit seri. Biarlah orang tengok tu macam orang teruja sikit. Ha, nampak? So, Akhirnya dia nak apa? Dia nak rasa diri sempurna lah. Kalau yang muda, maintain mudanya. Kalau yang tua pun, masih nak nampak kemudahannya. Supaya uh, diri sama tinggi, duruk sama rendah. Ha, tengok, ha, tengok. Ini satu benda yang bersalahan dengan hakikat kehidupan yang sebenar. Wajah ni, muka ni, rupanya elok depan suami. Kalau bagi seorang perempuan lah. Ni kan dia, dia nak elokkan rupa ni supaya dia nak dia kelihatan sempurna. Ha. Assalamualaikum waalaikum. Harta. Bila ada harta ni rasa macam barulah berguna. Anak yang berguna bila anak tu berharta. Ha ni pun anak-anak sekarang dan mak-mak uh, nawadis ni yang tanpa ada kesedaran dan kefahaman yang benar hati-hati. Dia menilai anak-anak tu kadang-kadang anak-anak yang berada Itulah bau ber berguna. Yang boleh hulur, yang mudah bayar itu, yang mudah bayar ini, ah, itulah anak yang berguna. Anak yang tak ada bagi ni rasa macam macam tak berjaya dia, dia punya sangka dia macam tu. Hatati jemaah sekalian. Allah tak tengok rupa dah hati kita. Dan dan jangan ingat kita boleh sogok ha, ataupun boleh rasuah Allah macam eh, gitulah. Jangan ingat dengan harta yang banyak kita boleh beli syurga. Kita boleh beli apa yang kita nak tak boleh. Malah harta ni tanggungjawabnya berat. Malah sepatutnya orang yang ada harta ni patut yang paling takut dengan Allah. Dia bukan jadi sepa, sebagai step stone. Dia bukan jadi satu, sebagai batu loncatan. Tapi dia akan menjadi satu perkara yang silap hari bulan. Terjelepuk dia. Tertiarap dia nak jawab. Ha? Ada itu yang berlaku. Sebab tu Walat tajidu kata iblis, walat tajidu aksarum syakirin. Kamu akan dapati. Iblis confident cakap dengan Allah. Iblis confident cakap dengan Allah. Lama yang tak bersyukur. Hmm. Seorang anak bagi mak duit, belikan mak barang. Sebenarnya bukan dapat pahala pada mak. Anaklah dapat. Anak pula bagi tengok juga. Kerana apa? Ha. Anak belikan beg, handbag maha RM30,000 untuk mak. Mak bukan dapat pahala. Kalau mak dapat pahala, bila mak tu guna sendiri untuk jalan. Gama. Daripada bagi mak RM30,000 handbag, baik RM30,000 tu wakafkan untuk mak. Bulan-bulan mak dapat pahala. Ha, itu cara dia kan. Ha. Bagi diri tu sebagai anak yang baik. Dengan amalan yang berterusan. Pahala untuk mak ayah. Itulah anak yang berguna. Ha, tapi pahala ni tak buat kita rasa sempurna. Pahala takkan kita buat rasa sempurna. Malah pahala ni sebenarnya dia akan buat kita rasa sentiasa bersederhana dalam diri kita, hauna, sentiasa tunduk. Orang yang berpahala adalah orang yang sentiasa merendah dirinya, bukan merendah kerana ketiadaan apa pada dirinya. Tapi orang yang berpahala Senegali dia akan Allah akan bagi satu sifat yang tawaduk, sifat yang tunduk. yang al yamshuna al-arhauna. Satu sifat yang hatinya lembut. Ya, dia tak dia tak suka banding dengan orang. Dia takkan buat perbandingan diri dia dengan orang. Dia tak dia takkan nampak satu kelebihan pada diri dia. Malah kadang-kadang dia tak tengok pada kekurangan pada orang. Dia kata apa? Dia takkan, dia takkan Uh, satu orang kata apa satu uh, komplain tentang keadaan seseorang itu lalu dikomparekan dengan dia. aku dulu boleh je aku dulu okey je aku dulu cerita dulu dulu dia dulu yang tak ke mana-mana dulu pun dia tak tahu dulu dia pun belum tentu boleh buat ke depan uh, dia suka buat macam tu dia tak tengok orang itu dia ada satu kelebihan yang Allah lebihkan yang kita tak nampak tuah ayam nampak di kaki tuah manusia apa yang tahu yang kita nampak diri, ya eh, aku boleh buat, ya eh, aku dah ada, aku dah ada tu. Aku begini, kita train anak kita berdasarkan aku. Kita train anak-anak kita berdasarkan diri kita, bukan kepada ketaatan pada Allah yang Maha Esa. Ayah dulu gini gini ini. mak dulu gini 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 gini. Ceritakan anak, mak pun boleh survive, lho. ayah pun boleh survive. Dok buat anak tu berfikir bahawa diri dia can survive on dia self untuk di sini. Jelas anak akan repeat benda yang sama, akan ada selfish penting diri. Betulnya dia anak ni sebagai orang yang sentiasa melihat diri yang tiada apa, sentiasa berharap kepada dia, yang ni Allah. Diri yang kita ada apa sebenarnya. Bawa anak tu, jangan melihat diri itu perfect. Ini realiti je mas Betul Ustaz Dulu rasa diri ni macam tak berguna Tak berguna duduk rumah jadi sumar Tak ada nak beli sesuatu Tengok orang beli Ya Eh? Ha. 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 Terasa diri Bila tak boleh nak membeli Tak boleh nak bayar Terasa macam di useless Bahasa Jawa kata Tak bergunanya aku kan <laughs> Useless ha. Bila boleh buat sesuatu tu Rasa macam Wow bergunanya Lepas tu kadang-kadang ee datang sifat mengungkit ataupun sifat mengenang tu sebab diri tu rasa macam contribute something more lah. Dia macam give more. dia macam bagi banyak. Dan ini satu sifat yang tidak bagus semua sekalian. Sebab itu peringatan dalam kita apatah lagi bulan Ramadan ni. Inilah masanya untuk menahan diri. menahan diri untuk terlihatnya diri tahan diri, terlihatnya diri, diri yang mana? Diri yang ana khairu minhu. Aku lebih baik daripada orang lain. Ataupun, aku selayaknya dapat begini. Aku selayaknya dapat begitu. Tak ada yang masalah. Tahan diri itu. Dan kita ni hanya berjalan dengan uh, satu jalan yang ni menuju Allah. Tak ada jalan lain. Bila jalan menuju Allah, ingat kata Nabi SAW, Allah tak tengok rupa dan harta. Inna Allah la yazuri suwarikum wa amwalikum. Allah tak tengok rupa dan harta. Walakin yang zuru akan tetapi Allah tengok kulubikum wa amalikum, hati dan amal kita. Jadi berbalik kepada tentang nak rasa diri sempurna. Maka hati ini akan terkesan dengan perjalanan untuk apa menyata ataupun merealisasikan merealisasikan kesempurnaan itu Wah dia macam hidup ni the strive for the best to be best among the best tanpa sedar kalau isteri dia jadi isteri best among the best supaya tak ada yang boleh compete tak ada yang boleh beat tak ada yang boleh orang kata apa hmm, bagi layan ni, aku je lah yang boleh layan suami yang terbaik ni. Tak ada orang lain dah. Haa, ada situ. Sebab tu cukup pantang kalau ada uh, dua tu. Sebab apa dia dia terasa tercabar. Macam, eh, asal dua pula ni? Patut aku seorang je. Tak ada lawan patutnya. Ada dua pula ni. Hai. Ni satu keadaan yang boleh merendahkan saya ni. Oh, ha, Nah. ah jadi ini tidak akan berlaku lah. Bila dia nak menjadi yang terbaik, maka dia bukalah sebenarnya menuju kepada Allah. Terbaik yang dimasukkan apa? Pada diri yang nak memiliki kesempurnaan itu. Terasa diri itu. Boleh buat yang terbaik. Padahal yang terbaik itu adalah untuk menuju kepada Allah subhanahu wa ta'ala menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka melihat kepada diri yang mana bertemu kita menuju kita kepada Allah itu dengan kemuliaan Allah semata-mata menuju kita dengan kemuliaan Allah dengan apa hati yang bebas daripada sifat tadi sifat merasa diri sempurna sebab itulah kita diikat untuk sentiasa istighfar Sebab itu dalam bab uh, Tempoh hari uh, Selalulah yang sebelum pun ada tak apa, Nanti kita buat murajaah Kita ulang kaji tentang uh, uh, Tentang uh, Perbahasan Dosa Tak merasa dosa uh, Tahu tak apa Minta maaf Kita ni kuliah saya ni dia beri peluang untuk menaik Tapi jangan taik benda yang tak patut Asal usul menaik ni Adalah untuk taip nota ha, Taip nota copy paste Taip nota tulis Supaya nanti orang mana yang baru tengok Dia tengok oh apa yang dipilih ni yang ni ah ha, Taip nota tulis ha, Bukan duk borak ha, Dan borak benda tak patut Kadang ha, kita bagi tajuk tengah serius Mencelah-celah tu, itu, itu, itu panggil tak ada adab. Kadang-kadang itulah. Kadang-kadang, samalah macam suami-isteri. Bila dia dah nampak macam biasa. Macam sebaya ataupun sama duduk, sama rendah. Suami-isteri, pada kedudukan tetap berbeza. Suami tetap berbeza di sisi Allah. Kamu boleh suruh dia ke boleh suruh dia buang sampah ke boleh kamu boleh suruh tapi dia tu sebenarnya tak sama di sisi mata kamu. Sama dengan seorang mak dengan anak. Ha? Bila mak dengan anak Ha. Bila mak dengan anak jangan ingat boleh buat sama je macam Yelah dah lama kan. Tetap berbeza. Sebab tu dalam kita ambil-ambil peluang, jangan kita terbabas. Kadang sesuatu peluang itu kita tak manfaatkan. Kita tersalah guna tu yang bahaya. Kebebasan akan membawa kepada kerosakan tanpa ada langkah berhati-hati. Sebab tu berhati-hati Dalam komen Mana-mana lah Walaupun dalam bincang santai kau, Pastikan komen tu Selari dengan apa yang dibincangkan ha, eh? Tak apa Memang itulah asal-usul tulis pun Catit tu tu catit nota Catit nota apa yang disalin Yang dicakap copy paste Bukan wujud Uh, kan, Perbincangan yang tak ada kena-mengena eh? Ha? Ha, jangan wujudkan perbincangan yang uh, Mengalih perhatian Daripada tumpuan asal perbincangan Hati-hati ha, Jangan Baik ha, Sebab Dia tulis minta maaf tadi Kalau tak ada tu Saya lantak tu biarlah ha, eh? Jadi sila jemaah yang muliakan Allah Subhanahu SWT hmm. Maka balik pada perbincangan kita Maka manusia ini perlu diperhatikan. Sebab antara perkara yang akan dijadikan hidup ni rasa down ataupun rasa semangat. Iblis akan ambil peluang ni. Iblis akan ambil peluang ni untuk dia lakukan satu gerakan untuk mencampakkan rasa ketidakpuasan. Tak puas hidup ini. Walaupun dia dah berusaha yang sebanyak-banyaknya, tetapi dia tetap rasa tidak puas sebab kepuasan itu diukur pada kesempurnaan yang selayaknya dia dapat kala innal insana layatara ar arahustaghna arahustaghna ini kesempurnaan tadi yang kita bincangkan tadi lalu tanpa sedar bila rasa itu datang maka dia tak iraukan hati ni dah sebab tu orang tak iraukan hati ni pada hati ni tempat Allah tengok. Yang dihiraukan adalah untuk kepuasan. Kepuasan. Perasaan dia. Supaya rupa dan hatanya itu terjaga. Sedangkan Allah tengok hati dia. Ada tak penyakit hati? Ada tak dengki? Ada tak iri? Ha? Itu yang nak diperhatikan. Kesempurnaan hati yang nak diperhatikan. Menyempurnakan hati dengan Ha, menghilangkan sifat sifat mazmumah dalam diri. Kita nak bawa hati yang sempurna. Hati yang sempurna ini yang kita nak bawa kepada Allah SWT. Kita nak sentiasa agar Allah SWT menilai hati kita dalam keadaan sempurna dengan merasa tidak sempurna. Tapi dia tak rasa diri dia tidak sempurna kerana dia sedang mencari kesempurnaan pada dunia. Tanpa sedar. Mudah dia hidup ni. Nak cari kesempurnaan. Dia cari jalan-jalan kebendaan. Habis. Jalan kebendaan. Sebab itu Aidul Fitri kembali kepada fitrah. Fitrah surah Ar-Rum ayat 30. Ia ni fitrah agama. Rujuk surah Ar-Rum ayat 30. Hadapkan wajahmu kembali kepada fitrah asal. Ia ni kaya tak harap pada harta kaya harap kepada kekayaannya cantik tak mengharapkan pada rupa cantik mengharapkan kepada kecantikannya kasih sayang tak mengharapkan pada manusia kasih sayang mengharapkan kepada kasih sayangnya hadap mengadap kepada yang hak kembalikan kepada yang hak Bapak pasangan yang jelas berhati tapi bila ustaz bincang bahar ramai tak suka masing-masing rasa disempurna. Ya benar. Masing-masing akan nampak kelayakan diri untuk mendapatkan pasangan yang sempurna di hati. Tapi diri hati pun tak sempurna. Dengan tak membuka ataupun tak menanggalkan sifat kesempurnaan pada rupa. Macam rupa tu cantik. Cantik no. Jadi da -da, macam macam serasi sangat dapat pasangan yang ada rupa uh, kalau tak pada rupa pula pada layanan kalau tak pada layanan pula pada uh, apa yang dia ada dirilah uh. sebab tu bomba pula nak mengadakan benda bukan nak menyempurnakan hatinya belajar nak uh, jadi hati belajar untuk menjadikan hati ini sempurna dengan ketaatan tidak tu banyak pergaduhan Hati tak sempurna. Memang memang bergaduh banyak lah. Hati kalau sempurna ni, dia tidak akan ada sifat pergaduhan. Hati dia dah puas. Jadi, kenapa nak wujudkan ketidakpuasan? Hati dah puas. Sebab tu kalau pasangan, apa yang tak puasnya pada penampilan? Kalau dah hati dah puas dengan kekayaan, kasih sayang, wanafsi, wamasawaha. Dia takkan lah Malah dia menjaga ha? apa yang ada pada dunia itu bukan dengan menjaga untuk sempurna. Tetapi kerana jiwanya telah merasai sifat kesempurnaan. Ia ini merasai sifat keambaan. Lalu dia mensyukuri nikmat itu dengan menjaganya. Ha? mensyukuri nikmat isteri dengan menjaga ketaatan. Dia menyayangi isteri dia menyayangi suami dia menggunakan harta dengan sebaiknya dia bukan nak compare-compare bukan nak bawa diri rasa mulia ke nak mula rasa macam bagus-bagus macam pengalaman banyak sangat macam hebat sangat tak ada dia ada dunia itu lalu dia menikmati nikmat dunia dia menguruskan keduniaan itu dengan rasa hatinya rendah sebab Allah bagi nikmat itu lalu dia membawa nikmat itu kepada ketaatan bukan membawa kepada perasaan tidak membawa sifat perasan Perasan lebih Perasan cantik Perasan kaya Perasan kuat Perasan sayang Perasan dia lah uh, Yang paling nombor satu sekali yang ada Dia lah yang Allah Akbar Ini penyakit yang mesti kita kena hapuskan Dan mesti kita kena perhatikan Jangan sampai ia bersarang dalam hidup kita ha. Ini kalau perbahasan sifat mazlumah Sifat ujub lah Ujub Takjub dengan diri Sum'ah nak biar orang dengar diri tu. Suka dengar orang. Macam, alah suka. Bila suami puji, suka nak dengar suami puji. Memang tak salah kita nak uh, say thank you, terima kasih awak masak gini, gini, gini. Kan? Uh, tapi bila dapat pujian tu, oh, rasa. Oh. Allah uji pula, tidak dia puji. Ataupun puji pula, kadang-kadang uh, suami tak cakap yang sepatutnya. Kan? Uh, dah pula rasa. Ha, lebih dahsyat lagi. Eh, tengok ada seorang lagi pula. Ni siapa ni? Apa lebihnya dia? Ha, Awak abang nak sayang dia lebih lah tu. Ha, mesti dia ada lebih. Saya ni apa kurang saya? Ha, perkataan. Apa kurangnya saya? Apa kurangnya saya? Itu kalau kena penyelidikan kehidupan ni, kita jawab memang kurang semuanya. Tak ada satu pun yang lebih. Ha, baru tahu menangis tak berlagu kawan. Ha, tapi kau cakap begitu Memang lagi ha, Tahu tak apa Tahu saya kurang Sebab itulah awak cari lain ha, Sebab itulah awak cari lain tanya. Saya ni dah jadi yang terbaik untuk awak Tapi awak tetap tak nampak saya yang terbaik Apa kurangnya saya Apa lebihnya dia Oh dia buat perbandingan macam itu oh, Awak lebih kat sana lah tu oh, Mesti dia boleh layan lebih Oh betul-betul betang lah saya dah begitu gini-gini Habislah Habislah. Lelaki pun terkial-kial. Pinga-pinga pinga pinga kena. Dia pun apa kau jawab dengan si aku ni. Ada tengah Terdiam. Kadang ngutuk lagi ada. Allah Akbar. Ini perbincangan rumah tangga atau kehidupan. Perbincangan yang membawa kepada kerosakan. Kalau tak bukan perkahwinan pun. Bawa kepada kehidupan. Orang akan melihat. Engkau dapat apa lebih. Lebih apa dia? Apa kurangnya aku? Dalam adik beradik. Daripada, daripada kecil. Cuba tengok. Kalau tak dibentuk hati tu. Kerjanya tak puas hati. Dia dapat lebih. Kenapa dia dapat lebih? Kenapa aku tak dapat lebih? Kan? Lala sekali lebih-lebih. Itu -lebih. -lebih. Ha, tu kan ada hidup ni melebih-lebih. Perangai tu terbawa-bawa sampai ketua. Bahaya je ha, Dan tua dah. Kita ni dah merasa banyak nikmat pun rasa tak cukup-cukup lagi. Dia nak rasa dunia ni macam semua nak merasa. Allahuakbar Sedangkan Allah kata dalam surah Al-Qaf ayat 16. Bila sampai umur 40 tu. Banyakkan bersyukur banyak istighfar saja. Surah Al-Qaf ni. Man. Bagaimana Allah bagi peringatan. Bila sampai umur 40 ni. Bukan kata kehidupan is begin. Waktu tu lah orang perempuan umur 40 lah dia makin cantik. Oh, waktu tu lelaki umur 40 lah nampak kehidupan. Kadang-kadang ya, kadang -kadang, hidup ni cukup pandai. Kata. Hmm? 40 tu bermulanya hakikat kehidupan sepatutnya. Tapi jangan umur 40. Ambil Tiba daripada perjalanan Nabi dapat wahyu. Umur 40 tu bermulanya ketajaman hakikat yang sebenar. Ha? Kalau tengok Allah dah bagi satu peringatan untuk umur 40. Umur 40 saja tak payahlah nak kata ter tercuit, uh, ter terkecut, terkenyut, apa, -apa macam-macam lah. Tentang bab itu kurang, ini kurang. Tak ada dah sebab kita dah ambil banyak nikmat. 40 tahun kita ambil nikmat Allah dah. Nak apa lagi? Nak bincang apa lagi? Haa, tu dia ayat dia. Kan? Inilah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Allah ya dia. Terbawa-bawa perangai tu daripada kecil sebenarnya. Sampai ke sudah duk masih nak cerita pasal tak dapat itu, tak cukup itu, tak dapat ini, tak puas itu, tak puas ini. Al-Ahqaf ayat 502 ha. Penutup cuman sekalian penutup mana ha. ada kuliah duha ha. InsyaAllah Kadang-kadang kita tengok Gaduh lagi Duk kira Duk kalau yang berpoligami Perasan lagi Itulah inilah Macam-macam Allahumma salli 'ala asy Allahumma salli 'ala asy Maka kalau kita lihat di sini, itulah dia. Kita boleh simpulkan balik pada perbahasan kehidupan ini, perjalanan. Perjalanan apabila kita memahami. Jangan salah tafsir. Allahumma sallam. Al-Ahqaf ha, betul lah saya tengah cari ayat ni sebenarnya. Al-Ahqaf. Allahumma ha. sallallahu. Surah Al-Ahqaf. Penutup. Saya kena cari biasa kita dengar tapi kita nak mendalami ayat 15 Al-Ahqaf bukan ahkam dari Ahqaf dan kami yang bermaksud dan kami perintahkan kepada manusia agar ber, berbuat baik kepada kedua orang tuanya ibu telah mengandungkan dengan susah payah dan melahirkan dengan susah payah pula buat baik yang ini perbuatan paling baik seorang anak itulah mendoakan mak ayahnya. Bukan bagi duit, bagi harta semata-mata. Mendoakan dan Ber, berbuat baik pada semua ayah itulah menjadi anak yang baik, menjadi anak yang soleh dan soleha. Itu itu tanda dak berbuat baik dengan mak ayah. Tempoh mengandung sampai menceraikan susu ialah selama 30 bulan. Sehingga apabila dia anak telah dewasa dah umurnya mencecah apabila telah mencecah umur 40 tahun, anak tu dah umur 40 tahun. Nah, dah umur 40 tahun, tengok Allah ajar doa, ya Tuhanku, tengok. Berilah aku petunjuk agar aku dapat mensyukuri nikmatmu. Tengok, bagi petunjuk. Ingat syukur ni memang terus-terus boleh ke? Dah, kalau tak dapat petunjuk, tak dapat cuma sekalian. Tengok, minta petunjuk. Ya Allah, berilah petunjuk untuk mensyukuri nikmatmu yang telah engkau limpahkan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku dan agar aku dapat berbuat kebajikan yang engkau redai dan berilah aku kebajikan yang akan mengalir sampai kepada anak cucuku. Sesungguhnya aku bertaubat kepada engkau dan sesungguhnya aku termasuk orang Muslim. Syukur dan taubat. Beri petunjuk untuk bersyukur. Belum tentu dapat petunjuk untuk bersyukur. Syukur ni bukan dengan banyak amal, dengan banyak, dengan ceramah semata-mata. <tap> ha. Tapi kena oh banyak buat baik dah bersyukur. Tak, syukur dah satu menahan diri daripada mengaku diri tu. Kadang-kadang makin berusaha makin nampak diri pula. Makin dia lah yang semua, makin dia lah banyak pengalaman, makin dia lah semua dia tu. Lelah sekali, lelah sekali jadi macam Allah Nauzubillah min Iblis lah, dia mengaku nampak diri dia sebuah sempurna. Iblis ni dia sifat ketuaan, kesenioritian dia tu. Sehingga menapikan orang lain. Untung lah kalau yang masa Allah bagi hati ni yang boleh tunduk lagi untuk tunduk dan belajar. Tak kisahlah usia berapa. Tapi Allah bagi hati dia nak belajar. Ah, ha, eh, ai janganlah bahayalah benda ni jemaah sekalian. Ya Allah, minta lindung sebab tu minta petunjuk ya Allah. Bagi petunjuk tu aku jadi hamba yang bersyukur. Bukan senang jemaah, bukan senang nak jadi hamba yang bersyukur. Ah, ha, bukan senang. Itu kita tekankan topik ini. Nak apa makna nak menahan diri tu? Daripada terlihat diri. Bukan senang. Sebab banyak terlihat pengalaman. Terlihatnya keadaan, dia. terlihat perasaan. Dia. Tapi nak melihat diri yang memang tak ada apa tu susah. Ha, hati-hati semua -hati sekian. Moga-moga Allah rahmati kita semua. Itu saja. Terima kasih kepada Surah An-Nur, Fasa 3 Sambat Bandar Sumbar Selatan. Ha? bantu surah untuk kita infak. Untuk menjayakan program-program kuliah macam ini. Infak pun program surau. Alhamdulillah. Ha? Moga-moga Allah rahmati kita. Dan insyaAllah Allah kita akan Lepas kuliah sehari, kuliah duha Sembilan setengah ha, tu di base saya lah eh, Itu saja... Ha, di yang mana ada area uh, Majid Sainal Hamzah Kat Batu Kip Majid Sainal Hamzah ha, Nak datang secara Tak laki berdepan boleh datang Sembilan setengah pagi Sembilan setengah pagi ni Saya ada di Majid Sainal Hamzah Di Batu Kip ha, Taman Samudra Taman Samudra Tak pasti Taib dan Majid Sayyidina Hamzah ha, Okey, insyaAllah Itu saja mohon maaf, pada saya Tak kekurangan Tak kasa kata kurang bicara Dan penyampaian Hanya Allah Ta'ala sajalah Yang mampu menyempurnakan berbahasa itu pada pagi Yang penuh barakat Aku lukuh lihaza Wa astaghfirullah azimni Wa Wa bila taufiq wal hidayah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kita tangguh dengan Tasbih Kafarah Dan suratul al بارك اللهم وبحمده. أشهد أن لا إله إلا هو. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان في خصوم إلى الذين آمنوا. أتوسل بالحق وتواصوا بالصبر. والله أعلم بسواق تكبير. الله أكبر.